Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi video terbaru daripada saya Shah Alun GMG. Okay guys, kali ini dengan company yang lain, skins masih lagi skins band gaming, iaitu James Bond. Teruskan like, comment, share dan subscribe channel saya. Let's go check it out. Okay guys, bertemu lagi kita. Okay, saya telah pun google syarikat yang band gaming buat skins ni, ialah James Bond. Di dalam google memang ianya satu company yang menyediakan transport untuk kargo lah. Kebanyakan yang saya tengok dalam gambar google tu memang menggunakan side curtain. Sayangnya side curtain dalam Truckers of Europe 3 ni tak dapat diletakkan skins dia. Mungkin akan datang bila dah update yang terbaru lagi oleh Wanda Software, akan boleh diletakkan skins pada trailer-trailer je. Memang itu yang kami tunggu sebenarnya. So lepas ni bila dah update, dah boleh letak skins pada trailer, barulah seronok untuk digameplaykan. So buat masa ni kita guna trailer yang side curtain kosong lah. Okay, James Bond mula bertapak di Eropah, di negara diorang lah, sejak tahun 2004. Kebanyakan kenderaan yang digunakan ialah memang kena dengan Scania S-Series ni. Lepas tu ada Volvo FH16. Maknanya itu memang dua model yang memang popular digunakan lah kat sana kan, untuk bidang transport dan kargo ni. Yang dia gunakan melainkan hanyalah side curtain saja. Mungkin itu je gambar yang popular keluar dalam Google. Selebih pada tu memang saya tak jumpa sama ada dia ada untuk low loader ke, untuk multi axle, kita tak tahu. Jadinya yang keluar dalam Google hanyalah side curtain saja. Okey, habis cerita tentang James Bond. So selebih-lebihnya korang kena google lah, tengok pada nama company ni, James Bond. So korang boleh google company tu, memang akan keluar, don't worry. So apa benda yang skins yang band gaming buat ni memang berlandaskan daripada reality di Eropah lah. Apa lori yang diorang guna kan, lepas tu bidang apa yang orang sediakan. Jadinya saya sebelum gameplaykan sesatu-satu skin ni, saya kena google dahulu. Terutamanya skin yang ambil daripada aplikasi dan juga daripada YouTube macam band gaming ni. Sebabnya di Malaysia memang tak ada lagi guna Scania S-Series, melainkan yang terbaru yang saya dengar ialah Public Crane yang menggunakan Scania R-Series. Scania baru yang R-Series itu memang dah ada dalam Malaysia lah. So kita gameplaykan skin-skin kenderaan-kenderaan di Eropah ni dahulu. Kalau ada di Malaysia nanti, baru kita akan gameplaykan yang lain pula sama dengan modelnya. Seronok dapat main dim-dim lampu ni. Itu antara update terbaru daripada Wanda Software lah. Boleh dim-dim lampu tinggi.
So lepas ni tak risau dah. Kalau jalan malam guna lampu rendah, kalau agak-agak ada kenderaan-kenderaan dalam game ni yang berona, kita dim je lampu tinggi, bagi horn satu kali. Sebab dah pernah buat dah. Dah pernah buat, kita dim lampu tinggi, situ juga dia berhenti. Tengah-tengah jalan tu lah dia berhenti. Apa pun tak boleh. Okay guys, saya akan berhenti mengisi minyak sebabnya dah dapat dia punya amaran untuk isi minyak. Sebabnya saya tak isi minyak daripada tempat yang saya ambil job tadi, sebabnya dalam perancangan saya akan meneruskan perjalanan sampai ke lokasi penurunan barang. Tetapi bila dah masuk highway macam ni, dia keluar amaran suruh isi minyak pula. Okay, dengan kelihatan pula di sana tu macam dah hujan, mungkin saya lepas isi minyak saya nak tidur, lepas rehat pun semua, baru akan memulakan perjalanan kembali. Okay, telah sampai di stesen minyak, selesaikan tanggungjawab dahulu. Tepat jangkaan. Selesai je isi minyak tadi, hujan pun turun. So kena tidur. Bila dah selesai tidur, hujan masih lagi turun. Tak apalah, kita teruskan je perjalanan. Sebab korang pun tentu faham, kalau dah hujan macam mana punya kotor lori ni, tak ada ampun. Lagipun hari masih lagi cerah kalau ikutkan ni. Cuma sebab dia hujan, kelihatan macam dah malam sangat pula. Tapi tak apalah, kita teruskan perjalanan ke Bandar Linz. Bandar Linz daripada Zurich tadi. Memang perjalanan ni agak jauh. Kadar upah yang saya ambil job tadi pun memang tinggi. Alhamdulillah, ia akan menambah baik lagi saya punya gaji. Gaji dalam game ni lah, bukan gaji luar. Untuk saya upgrade lagi lori, kemungkinan lepas ni saya akan upgrade pergi ke Mati Excel. Bila Mati Excel memang kena upgrade lah. Upgrade horsepower dia, upgrade dia punya chassis dan juga cabin. Tu semua tu nak kena guna duit tu. Kena guna duit dalam game lah, bukan duit luar. Kalau duit luar saya takkan gunanya. Lantak lah, macam tu lah lori kan. Jadinya memang kena cari dia punya job yang tinggi-tinggi sikit lah untuk saya, untuk menampung lah, menampung kos macam tu. Okey, kita dah sampai di tempat penurunan. Mik kau terlajak. Nasib baik. Ribuan terima kasih saya ucapkan pada Band Gaming yang telah open untuk guna skin ni bagi semua player-player Truckers of Europe 3. Memang terbaik lah band dia. Memang bila dia buat skin, dia akan open di YouTube dia, dengan syarat subscribe lah channel dia. Lepas tu kalau nak ambil skin-skin dia ni pun kena ada, kena tengok video dia sampai habis, sebab dia ada password. Setiap skin-skin yang dia offer tu ada password. Kalau kita leka, tak dapatlah password dia. Jadinya saya pujilah cara Band Gaming uruskan skin-skin yang dia ada. Okey, kita pun dah masuk bay parking. Selepas ni, selepas selesai urusan semua, macam biasa akan hantar lori untuk dibasuh dan juga berehat sebelum memulakan perjalanan yang baru. Okey, dan bagi semua penonton-penonton channel saya, saya ucapkan terima kasih. Teruskan support, teruskan menyokong untuk saya lebih improve dalam konten-konten saya selepas ini, insyaAllah. Okay guys, terima kasih kerana sudi menonton video saya. Saya akan kembali lagi dengan video-video terbaru. Apa skin, kita tak tahu lagi. Kita tengok dulu macam mana. InsyaAllah, kita bertemu lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan bye-bye.